Bekas Menteri Kewangan Tun Da'im Zainuddin menegaskan beliau tidak peduli dengan siasatan dan tindakan mahkamah dihadapinya. Namun lebih bimbangkan masa depan negara ini di bawah pimpinan Datuk Seri Anwar Ibrahim. Dalam kenyataan yang dikeluarkan selepas menghadapi pendakwaan di mahkamah hari ini, Tun Da'im mendakwa pertuduhan yang dihadapinya itu adalah bermotifkan politik. Sebelum itu, Tun Da'im mengaku tidak bersalah di Mahkamah Session Kuala Lumpur pada Isnin atas satu pertuduhan gagal mematuhi notis Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM dengan tidak mengisytiharkan 70 aset hartanya dan satu akaun bank Disember tahun lalu. Beliau juga meminta dibicarakan sebaik jurubahasa membacakan pertuduhan di hadapan Hakim Azura Alwi. Mengikut pertuduhan, Tun Da'im 86 didakwa sengaja memberikan satu pernyataan bertulis secara bersumpah tidak mematuhi terma notis bawah Seksyen 36-1A atas Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM 2009 bertarikh 8 November 2023. Notis itu dihantar kepada tertuduh oleh seorang pesuruhjaya SPRM pada 14 November tahun sama, iaitu dengan tidak mengisytiharkan harta di ibu pejabat SPRM Putrajaya pada 13 Disember 2023. Harta itu membabitkan aset antaranya akaun Amanah Saham Nasional Berhad ASNB, 7 kenderaan seperti Jaguar serta Rolls-Royce, 38 syarikat dan 25 hartanah di ibu negara Selangor, Negeri Sembilan, Perak dan Pahang. Pertuduhan dibuat mengikut Seksyen 36-2 atas SPRM 2009 yang membawa hukuman penjara tidak melebihi 5 tahun dan didenda maksimum RM100,000 jika sabit kesalahan. Sementara itu, Tun Da'im menjelaskan Akta Hasutan, Akta Komunikasi dan Multimedia atau Perhimpunan Aman digunakan sewenang-wenangnya terhadap mereka yang lantang bersuara atau mengkritik kerajaan kemudiannya mengeluarkan ugutan menghantar kereta polis ke rumah mereka. Justeru Tun Da'im menyeru orang ramai supaya melakukan apa yang terdaya dalam memelihara dan menyelamatkan negara ini. Tahukah anda, walaupun tidak tahu berbahasa Arab, kaedah terkini Think Quran membolehkan anda ingat 900 perkataan yang kerap berulang untuk faham 80% isi Al-Quran hanya dalam masa 15 minit sehari. Ayuh, kuasai bahasa Arab Al-Quran dengan hanya RM399 untuk seumur hidup. Percuma Al-Quran Amazing bernilai RM220.